Proses penamaan calon bagi pilihan raya negeri Johor pagi tadi berjalan lancar dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP bagi mengekang penularan COVID-19. Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Dato' Abdul Ghani Salih memaklumkan seramai 239 calon yang mewakili pelbagai parti menawarkan diri untuk bertanding dalam PRN berkenaan. Pengerusi Barisan Nasional Johor Datuk Hasni Muhammad berdepan pertandingan empat penjuru di Dun Benut. Beliau yang juga Menteri Besar Johor akan ditentang calon Perikatan Nasional Senator Datuk Isa Abdul Hamid. Selain calon Parti Pejuang Tanah Air Iskandar Nur Ibrahim dan calon PKR Hanif Ghazali Osman. Di Dun Pare yakni Pengerusi Pakatan Harapan Johor Aminul Huda Hassan yang merupakan penyandang bakal ditentang tiga calon lain daripada BN Datuk Muhammad Najib Samuri, Perikatan Nasional Ahmad Naufal Mahfuz dan Parti Pejuang Muhammad Ridaudin Muhammad Tahir. Di Dun Bukit Kepong, bekas Menteri Besar Datuk Dr. Sahrudin Jamal dicabar tiga calon lain daripada BN yang menampilkan Ketua UMNO Pagoh Ismail Muhammad yang juga bekas ADUN Bukit Serampang. Dua calon lain mewakili Parti Pejuang Mat Taib Mat Suhud dan Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda Nur Rafiqah M. Zulkifli. Bagi Dun Macap, bekas Exco Kerajaan Negeri Datuk On Hafiz Ghazi daripada BN bakal berdepan saingan daripada Azli Syam Azhar dari Perikatan Nasional, calon Parti Muda Arus Sanggaran dan calon Parti Pejuang yang juga Ahli Parlimen Sri Gading serta Ketua Pejuang Johor Datuk Syahrudin Mat Saleh. Di Dun Bukit Permai menyaksikan pertembungan empat penjuru melibatkan calon Perikatan Nasional Tosrin Jarvanti yang juga Ketua Bahagian Parti Peribumi Bersatu Kulai. Tosrin yang juga penyandang Dun ini bagaimanapun tidak hadir kerana kurang sihat dan diwakili oleh Aziz Masru. Tosrin akan berdepan Pengerusi Parti Muda Johor Azrul Rahani. Dua lagi calon lain ialah Datuk Muhammad Jafni Mat Syukur daripada Barisan Nasional dan Mokhtar Abdul Wahab Pejuang.